Kalau korang tengok setiap legend, dia mesti start daripada zero. No matter korang pergi jauh mana pun, korang akan start balik dekat satu starting point. So benda ni apply ke tak dekat topik kita pada hari ni? Nissan GT-R. Hari ni kita akan borak tentang dari manakah Nissan GT-R ni datang, idea ni datang dari mana-mana dan macam mana dia berkembang sampai ada R35 pada hari ini. Jom kita tengok. Nissan GT-R, without a doubt, kereta ni adalah kereta yang paling hebat orang Jepun pernah keluarkan daripada in terms of performance dan juga legacy. Sesebuah legenda yang mana bila orang sebut JDM je, korang akan teringat pasal GT-R. Korang akan teringat dia punya lampu bulat kat belakang warna merah tu and logo R tu. Kenapa? Sebab most of the time kalau korang bawa kereta ada GT-R, memang korang akan dekat belakang dia je. Tak adanya korang kat depan, susah. Alright, so kita tengok daripada starting point, dari mana datangnya nama Nissan Skyline ni. So sebenarnya Nissan Skyline ni, Skyline tu tak datang daripada company Nissan. Sebenarnya Skyline ni adalah nama yang digunakan oleh Prince Automobile Company sebelum diorang merge dengan Nissan Datsun pada tahun 1966. So bila diorang merge tu, diorang kekalkanlah nama Skyline ni. Okay, secara teknikal, the first ever Skyline untuk diproducekan adalah pada tahun 1957. Tetapi version yang orang ramai kenal nama Skyline ni adalah daripada Prince Skyline GT. Prince Skyline GT ni keluar pada tahun berapa? Ia dikeluarkan pada tahun 1964. So Prince Skyline GT ni adalah the first kereta yang pakai nama Skyline yang mana ramai orang kenal. So apabila Prince Skyline GT ni dikeluarkan, ada dua version, ada S54A dan S54B. So S54A mengeluarkan sebanyak 102 horsepower dan S54B mengeluarkan sebanyak 125 horsepower. So Prince punya company ni, Prince Automobile Company ni memang famous untuk namakan kereta diorang dengan GT-R atau GTB. Ada dua version. So GT-R adalah Gran Turismo Racing dan GTB adalah Gran Turismo Berlinetta. Kenapa diorang namakan kereta diorang dengan nama-nama Mak Saleh, nama western, adalah untuk mereka upkan sales diorang dekat Jepun. Orang Jepun ni suka dah tengok, wah, nama western, ini kereta power. Itulah diorang punya konsep dulu untuk naikkan sales. Jadi lepas Prince Automobile dah combine atau merge dengan Nissan dan Datsun, so yang tadi the Prince Skyline GT tu adalah sebenarnya design oleh Prince Automobile Company lah. Tetapi sekarang kita akan cerita tentang Nissan Skyline yang mana it was internally designed oleh Nissan sendiri, iaitu the PGC-10. PGC-10 ni keluar pada 4 Februari 1969 dan ia dikeluarkan sekali dengan dia punya racing version of PGC-10 ni. Kereta PGC-10 ni dikeluarkan dengan engine dual overhead cam, inline 6 punya engine, producing sebanyak 160 horsepower, dikeluarkan dengan 5-speed punya manual gearbox dan juga ada limited slip differential yang di-equipkan dekat kereta PGC-10 ni. Kereta ni dikeluarkan dengan disc brake dekat belah depan dan juga drum brake dekat belah belakang, dan kereta ni merupakan sebuah kereta sedan. Tetapi tak lama lepas tu ada keluar coupe version of kereta PGC-10 ni yang diberi code name KPCG-10. Untuk KPCG-10 ni, kalau budak-budak kereta kat luar sana maybe ramai yang kenal nama KPCG-10 ni, tetapi lagi ramai yang aku rasa kenal dengan nickname kereta ni, iaitu Hakosuka. Apakah maksud Hakosuka? Hako itu adalah box dalam Japanese dan Suka itu adalah iteration daripada Skyline. So dia orang combinekan box Skyline. Boom. Untuk model KPCG-10 ni, macam aku borak tadi, ada PCG-10, ada KPCG-10, dan sebenarnya pada tahun 1970 ada dikeluarkan KPCG 110. So KPCG 110 ni tak banyak dikeluarkan, hanya 197 unit sahaja. Disebabkan fuel crisis pada tahun 1970, ia taklah sepopular macam aku suka yang aku cakap tadi. Tetapi pada masa hari ni, pada zaman sekarang, ia boleh dikonsiderkan sebagai salah satu GT-R yang rare. Sebab selepas 16 tahun KPCG 110 ni dikeluarkan, barulah R32 dikeluarkan. So gap dia memang lama. So KPCG 110 ni, kalau siapa-siapa ada, boleh halo-halo lah, kita nak tengok depan-depan kan. Untuk model yang seterusnya, yang ini aku tak payahlah nak sembang panjang lebar sangat. Bukanlah, sebenarnya kena sembang panjang lebar, sebab kereta ni adalah kereta yang sangat-sangat famous, sangat-sangat dikenali oleh ramai orang di satu dunia ini. Kereta apa? GT-R R32 dengan chassis code dia adalah BNR32. Pada zaman tu Nissan sebenarnya compete dalam Group A Racing. So pada zaman tu diorang pakai kereta GT-SR and kereta tu tak menang-menang apa-apa championship, apa-apa podium, tak ada menang. So apa yang Nissan buat, Nissan createkan satu atau sesebuah kereta yang memang specifically untuk menang Group A ni. Kereta apa? GT-R R32 lah. Untuk Nissan GT-R R32 ni, dia dikeluarkan dengan engine 2.4 liter turbocharged
turbocharge. Tetapi dalam Group A punya rules, kalau korang pakai engine turbocharge, korang kena darab displacement korang dengan 1.7. So pada zaman tu Nissan GT-R R32 ni terpaksa compete dalam 4000cc punya kategori. So dengan benda ni yang telah jadi, diorang kena compete dalam 4000cc, apa yang Nissan buat? Nissan decided untuk memberi all-wheel drive system kepada Nissan GT-R ni. And benda ni diorang panggil Atessa ETS. A-T-E-S-S-A ETS. Apakah maksud dia? Advanced Total Traction Engineering for All Terrain. Itulah maksud Atessa ETS. So apakah function Atessa ni? Apakah beza Atessa daripada all-wheel drive yang lain? So Atessa ni dia punya function adalah dia keluarkan power output all-wheel drive tu kepada torque yang diperlukan. Maksudnya at a certain speed baru dia function all-wheel drive dia. Dia tak ada, kalau kau bawa 40 macam nak ambil lesen JPJ, tak ada, dia tak bagi all-wheel drive. Tapi kalau kau bawa at a certain speed, at a certain amount, baru dia akan buka all-wheel drive tu. Itulah function Atessa ETS kepada GT-R R32 ni sewaktu competition Group A time tu. Tetapi selepas diorang masukkan Atessa ETS ni ke dalam Nissan GT-R R32 ni, kereta diorang jadi lagi berat. So kereta jadi terlalu berat untuk compete dalam kategori 4000cc. So apa yang diorang buat, diorang naikkan lagi cc engine tu kepada 2.6cc. So bila diorang dah naikkan engine tu kepada 2.6cc, diorang perlu compete dalam 4500 punya kategori, 4500cc punya kategori. Dan apabila diorang buat macam tu and diorang dah tukar displacement engine tu dan cc engine tu, diorang mengeluarkan output sebanyak 592 horsepower kepada Nissan GT-R R32 tu. Korang bayangkan pada zaman tu 592 tu dah kira hebat. Kalau sekarang memang kau tengok biasa-biasa. Member aku narok pun 500 lebih horsepower kereta dia kan. Tapi time tu memang kira power. Pada tahun 1989 ada satu competition iaitu The All Japan Cup. Time tu lah Nissan GT-R R32 ni baru keluar. Sewaktu ni korang bayangkan berapa banyak round yang diorang menang. Semua round, 29 round in one single race. Semua round lah diorang menang. Semua round diorang dominate untuk dapat nombor 1. Cukuplah aku sembang tentang racing history of GT-R R32 ni. Tetapi selepas kemenangan yang 32 ni dah dapat, Nissan mengeluarkanlah kereta yang boleh dibeli oleh orang ramai, R32 juga, and dikeluarkan dengan 276 horsepower. Ada yang version macam V-Spec tu. V-Spec tu maksudnya Victory Spec. Itu adalah maksud V-Spec. Dan ada Brembo brakes, apa lagi ada kat kereta tu, retune Atessa ETS system. Maksudnya dia tune balik sistem Atessa tu dan sebagainya. So itulah ceritanya tentang R32 tu. Moving on, R33. Hai, dah buat terkejut dah. Kenapa dah? Kita buat keluar banyak-banyak merchandise ni. Tak nak buat year end sale lah. Kesian doang. Ada planning sebenarnya. 15 Disember 2022. Kita ada year end sale. Ya. Betul. Kita berapa persen kita bagi? 20% untuk semua barang. Aku bagi baju essential, baju event, baju limited edition, stiker dan juga topi, semua 20%. So siapa-siapa yang nak beli boleh datang ke motomaniac.store. Kau tahu kat mana? Kau ni memang bukan budak IT lah. Kau sekolah mana dulu? Tak nak cerita? Tak apa. So, untuk yang korang yang nak tahu, Motomaniac akan buat year end sale 20% untuk semua item-item kita orang. Jangan lupa untuk pergi ke website kita orang daripada 15 Disember 2022 sehinggalah 29 Disember. Nah, 30 aku bagi. 30 Disember. Ciao. Nissan GT-R R33. Nissan GT-R R33 ni datangnya selepas R32 lah. Dia macam Atessa ETS aku tak function sangat. So Nissan GT-R R33 ni dikeluarkan, taklah banyak sangat dia punya innovation terhadap kereta tu, tetapi kebanyakan function dalam kereta tu diambil daripada R32 lah. So kiranya braking system, engine displacement dan apa-apa error yang perlu dikorek daripada R32 tu was corrected dekat R33. Sebelum rilisnya R33 ni, Nissan dia ada bawa kereta ni ke Nürburgring untuk test timing kereta ni. And timing kereta ni time tu dapat 7 minit 59 saat, which was the best track record time pada masa tu. Tetapi dibeatkan oleh R34. Itu kita cerita nantilah. Tetapi pada waktu tu 7 minit 59 saat. Kalau time tu memang kira tune. Being a GTR, korang kalau
kereta GTR ni dia memang famous dengan racing. Kalau yang macam mana kita tahu, R32 competed dekat Group A. So untuk R33 ni dia terpaksa compete dekat Group C. Adalah dia punya explanation, tapi aku tak nak panjang lebar sangat. Tetapi bila dia compete dekat Group C, R33 dikeluarkan dengan version GTR LM. So version GTR LM ni adalah GTR untuk GTR version racing R33 lah. Equip dengan semua barang-barang daripada N1, dikeluarkan dengan sebanyak 400 horsepower dan the removal of all-wheel drive system daripada kereta ni. Untuk version yang dijual oleh Nissan kepada orang ramai, kereta ni ditunekan kepada 300 horsepower tetapi dapat body kit yang sama, GTR LM ni body kit. Tetapi pada waktu tu competition untuk supercar ni sangatlah tough, sebab time tu ada F40 LM dan juga ada McLaren P1 yang dikeluarkan pada zaman tu. So time tu memang orang ada banyak choice nak beli kereta yang mana kan. So yang betul-betul JDM fans memang akan beli GTR LM. Ramai orang kata GTR R33 ni adalah the abandoned child of Nissan ataupun the middle child yang tak pandang sangat. Tetapi untuk aku personally, bila korang tengok GTR R33 ni, ia adalah salah satu, macam bukan nak cakap lab rat lah, tetapi banyak correction yang dibuat oleh GTR, oleh Nissan sendiri terhadap GTR dilakukan pada R33. Dan nonetheless, kereta ni adalah kereta GTR lah. Next car, favourite version aku, BNR 34. Ini adalah kereta yang mana aku rasa ramai yang lebih tahu daripada GTR R32. Sebab apa? Kereta inilah menjadi ikon terhadap JDM punya scene. Kereta inilah yang digunakan oleh Paul Walker dalam movie Fast and Furious dan banyak digunakan, banyak dibeli oleh orang ramai and famous lah, famous. Kereta GTR R34 ni memang famous. Kereta ni equip, kalau yang betul-betul GTR ni, bukan GTT GTR R34 ni, dekat dashboard dia sendiri dah ada meter-meter yang boleh baca reading engine, engine water temp, oil press, boost meter dan sebagainya. Kat situ kau boleh nampak dah semua apa yang engine reading yang selalu ni kita pasang 6 biji DFI. Tak ada. GTR ni dia ada satu dashboard, satu screen yang boleh baca semua benda. Itu adalah GTR R34. Betapa modernnya teknologi yang dikeluarkan oleh Nissan pada zaman tu. V-Spec. V-Spec ni adalah variant yang mana ramai yang akan tahu tentang GTR ni lah. So V-Spec GTR R34 ni dikeluarkan sekali dengan Atesa ATS system, iaitu yang 4-wheel drive yang ikut amount of torque yang kereta tu ada. And also dia ada reading yang selebihnya macam intake, exhaust dan sebagainya dekat dashboard dia. Dan V-Spec ni adalah salah satu GTR yang kalau kau nak tahu, mahal pada zaman sekarang untuk kau beli. Almost impossible. Nissan GTR R34 ni sebenarnya lagi pendek badan dia daripada GTR yang sebelum, disebabkan customer banyak komplain R33 ni nampak sangat bulky, sangat besar. So apa yang Nissan buat, dia pendekkan kereta tu dan bagi nampak lagi slim dan lagi handsome lah dekat R34 ni. Selepas V-Spec ni dikeluarkan oleh Nissan, sebenarnya ada lagi satu spec, iaitu V-Spec 2 yang dikeluarkan oleh Nissan juga untuk GTR R34 ni. Apa function V-Spec 2 ni adalah performance lah. So kereta ni mengeluarkan sebanyak 276 horsepower, tetapi the real reading of horsepower kereta ni nak dekat 300 horsepower. Variant yang last dikeluarkan oleh Nissan untuk GTR R34 ni adalah R34 Z-Tune. R34 Z-Tune ni sebenarnya adalah konsep yang mana diorang ambil dua kereta R34, diorang bawa keluar, diorang stripkan, diorang build balik, and engine yang diorang build diorang namakan the RB26 DETT Z1. So Z1 punya model atau punya version ni adalah engine yang dibuat oleh Nismo sendiri, dibuat dengan experience oleh pekerja-pekerja Nismo daripada GT2 dan juga GT500. So itu adalah macam mana diorang boleh dapat engine yang sangat-sangat hebat pada time tu. Engine yang besar, displacement yang besar, turbo yang besar, dan mengeluarkan sebanyak 500 horsepower untuk GTR Z-Tune ni, GTR R34 Z-Tune. Initial plan dia adalah untuk buat 20 biji kereta Nissan GTR ni, tetapi hanya 19 sahaja yang diproducekan oleh Nissan, dan including 2 prototype yang diorang buat lah. So selepas Z-Tune ni dah habis, ini adalah pengakhiran untuk GTR R34. So selepas 5 tahun barulah keluar model yang seterusnya, iaitu R35. Untuk R35 ni ada kelainan sikit. Carlos Ghosn, dia punya CEO, Carlos Ghosn, dia decided yang mana dia nak producekan GTR R35 ni pada time ni untuk buat lain daripada yang lain, iaitu dia nak start jual kereta ni ke
ke seluruh dunia. Sebab time tu sebelum ni semua GTR atau semua Nissan dijual di Jepun saja, tetapi untuk R35 ni dia nak start jual all over the world. So apa yang dia buat waktu tahun 2007 dalam Tokyo Motor Show, kereta ni direvealkan dengan enjin VR38 DTT dia, and banyak yang menangis tengok kereta, menangis tengok enjin tu, sebab enjin adalah enjin V6, lain daripada apa yang GTR yang sebelum ni dah ada, iaitu inline 6. Kereta ni ada V6. Chassis kereta ni dibuat oleh besi, aluminium dan juga carbon fiber untuk meringankan kereta tu. Korang tengok betul-betul GTR R35 ni, ia adalah extension daripada model Fairlady 350Z dan juga 370Z. Kalau korang tengok, adalah rupa-rupa Fairlady dekat dalam tu. Tapi GTR R35 ni sangatlah panjang and nampak buff, nampak bulky, and kereta ni dibuat memang khas untuk performance kepada orang-orang yang nak beli lah. So sehinggalah 2018 dia punya horsepower ranging from 460 horsepower sehinggalah 565 horsepower. Itu adalah range horsepower yang dikeluarkan daripada first dia start keluar sehinggalah habis dikeluarkan. Engine V6 yang dikeluarkan oleh Nissan ni, dia dikeluarkan dengan twin turbocharger. Dan untuk pengetahuan korang, ada hanya 5 orang saja yang boleh dikatakan engine builder untuk engine VR38 DTT. Untuk pasang satu engine dengan 5 orang ni ambil masa dalam lebih kurang 8 jam. So dalam sehari dia orang boleh keluarkan dalam lebih belas biji engine saja. So untuk kereta ni dikeluarkan, untuk version kereta ni dikeluarkan, aku boleh sembang panjang lebar lagi. Ada banyak lagi section yang aku boleh sembang, tapi tak apa, kita dah kekurangan masa. So aku akan cerita tentang apakah konklusi yang kita dapat daripada video ni. In a nutshell, Nissan GTR ni adalah salah satu ikon yang memang korang tak boleh nak lari daripada dalam dunia ni lah. Memang kalau korang sebut JDM je, korang akan ingat GTR ni. So GTR ni adalah kenapa dia ikon adalah sebab setiap model yang dikeluarkan adalah repair error yang diorang dapat daripada kereta yang sebelum, and sebab itulah diorang sangat-sangat hebat atas track dan juga atas jalan raya. So kalau korang nampak GTR, memang korang akan pusing dan korang akan tengok GTR tu lalu. Itu adalah unconscious, benda-benda yang unconscious yang korang akan buat bila korang nampak Nissan GTR ni. So jangan lupa untuk like, subscribe dan share. See you in the next episode. Apa-apa Roger. Ciao.